Assalamualaikum. Hari ini Marsila akan masak roti john untuk 30 hari 30 resipi Ramadan. Jom kita masak sekarang. Kalau nak buat roti john tuna, kita perlukan telur. Kita kocak dia sikit, baru kita masukkan bawang merah, cili padi, tuna. Kacau. Bagi tuna ni sebati dengan telur semua. Baru kita masukkan daun bawang. Kita punya tuna dah pun ready, dah sebati ni. Kita letak tepi dulu. Siapkan roti kita. Roti ni dah ada dah, beli je. Potong roti kita macam ni, separuh je macam ni. Sebab nanti kita akan sapukan dengan butter. Dah siap sapukan butter dekat roti kita. So, tunggu apa lagi? Jom kita siap masak. Kena sapukan minyak ni atas kuali. Masukkan. Kita ambil roti kita. Belum kot boleh macam ni. Roti ni kita biarkan masak sekejap dengan telur, dengan bahan-bahan kita ni. Okey, kita akan terbalikkan roti john kita. Bismillah. And kita kena lipat dua macam ni. Meriah. Okey, nampaknya roti john kita dah siap. So kita perlukan sos cili. Yang tak makan sos cili boleh letak sos tomato atau BBQ sos. Gantilah, nak gosong pun boleh. Sayur and tomato. Season. Tada! Dah siap roti john. Senang je nak buat rupanya. Tak payah susah-susah pergi bazar Ramadan. Senang sangat nak buat. Selamat mencuba.